Batalion 5 pasukan gerakan AMPI JA menahan 6 wanita warga Indonesia kerana disyaki terbabit dalam aktiviti penyeludupan migran. Semua suspek berusia 25 hingga 51 tahun ditahan sebaik tiba di Sungai Penerok Pontian 4.30 pagi semalam. Turut ditahan dua tekon darat iaitu lelaki tempatan berusia 39 tahun dan lelaki warga Indonesia berusia 40 tahun. Pegawai pemerintah PJA Simparegam, Superintendent Dimin Awang berkata sebuah kenderaan disyaki diguna sebagai pengangkutan untuk mengambil semua migran dirampas. Semua rampasan dianggarkan bernilai lebih RM66,000. Tangkapan dan rampasan dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Pontian untuk tindakan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 26(A) Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007.